Itu beli item baru tu. Oh, terus buat item baru terus. Apa nama dia item baru tu? Flask. F L A S K. Oh, Flask of the Oasis tu yang nama eh. Ah. Oh, okay. Ini main pusher kan? Tu main apa? Tak apa, santai-santai. Tak, pakcik tolong kamu eh, Taji eh. Okey. Pak. Cepat masuk. Okey, masuk. Satu lagi ni, Pokden dapat. Dah okey dah tadi tu, komunikasi tu dah betul dah. Penny kat bawah. Okey, kita tak apa, kita ambil kat sini. Okay, get ready. Pakcik, tolong cat. Masuk. Ah, sikit lagi, sikit itu. Ah, macam itu. Get ready. Ah. Okay, sikit lagi. Pak, pakcik naik. Ah. Ah, belakang. Ah, nampak tak macam itu? Macam tu, cok. Bila kita jadi tank ni, kita kan menyelamatkan kita punya MM. Jadi kita kena bagi tahu dia apa yang kita nak buat. Lawan. Ramai sangat, 4 orang. Okay ni, kalau ramai ni, terus pergi turtle. Okay. Luang atas ramai ni. Luang kat atas ni. Cepat pergi ambil turtle. Teliza ni buat, Teliza boleh tolong turtle tu Roger. Luang kat ramai 20. Eh, maaf. Taji, kamu ke mana tu Taji? Kamu kat lane, kamu ni kat sini, pakcik tunggu. Okey, dia. Kalau tidak nanti kamu tak kaya. Kamu jangan pergi tengah-tengah tu untuk match je. Pakcik bukannya marksman. Sini, ikut je pakcik ni ha. Pakcik jaga kamu ni. Tunggu. Okay, jangan push ni, nanti kita tolong tengah. Push satu, push tower ni, habis tower ni, kita pergi tengah. Okay, ready. Okay. Ruby datang. Okay, belakang sikit. Okay, belakang sikit. Okay, pakcik loncat ni. Jap. Pakcik loncat, kamu masuk. Okay, minion dah datang. Okay, ready. Vaksin ulti tau. Okay. Ready tau. Okay, baca ulti. Cepat. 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 Mirul. Come on, Mirul. Aduh, cepat dapatkan. Sikit itu. Miau, lari miau. Ikut. Terbaik. Lari miau. Tolong. MM, tolong tu MM. Jangan kamu pergi ambil minion tu. Tolong si tu, Melda tu. Jangan kamu tak sibuk duk pergi ni, kamu tengok kawan kat tepi tu. Besok mesti ya, kami
Tak apa, kali ni kamu belajar bermain berpasukan. Itu bukan alasan, saya main sendiri, itu bukan alasan. Sama bila kamu nak main sendiri, kamu kena belajar. Kamu tengok orang tu dah menderita macam tu, sebelah kamu, kamu pergi bunuh benda minion buat apa? Aduh, minion semak. Okay, ready. Pakcik nak masuk ni. Ready dengan Bruno. Pakcik nak ulti. Pakcik ulti je kamu kena masuk tau. Rugi pakcik ulti tu. Nah, cepat. Dua lagi. Okay. Allah. Dah. Cepat. Okay. Pakcik ulti. Nah. Ni. Tak apa, kita dah menang tadi tu. Miao ni bang, miao. Lari miao lari, pacik alam. Okey, nak masuk dah. Terbaik, cok. Pakcik balik jap. Jom. Okey, pacik hati. Pacik hati ni. Cepat. Belakang sikit. Bruno push. Tak apa, habiskan turtle sekejap. Nanti kamu ni, kalau ada outside tu kamu pergi. Jom tolong miau, jom tolong miau. Cepat miru, cepat miru, pergi miru. Pakcik alti. Ni. Pakcik pergi cuba bijak. Boleh tak tu Fanny tu? Lari Miru, lari. Lari. Pakcik datang. Okay, pakcik siap belakang. Okay, ready.
Jadi pakcik ada dua je pakcik ulti. Kamu duduk belakang lah. Okay, jom jom pergi backup sini. Tengok, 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 tengok tu. Sini, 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 sini. Alamak. Okay, pakcik ulti, pakcik ulti. Cepat. Masuk, masuk, masuk. Masuk, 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 masuk. Nice, nice. Look, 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 look. Allah, hai. Tangkap pula si Ruby tu. Allah, pakcik, alamak. Internasib tak ada pula. Banyak lagi tak? Tak payah, tak payah, tak payah. Belakang, belakang, belakang. Tunggu load. Pakcik ulti. Ha. Defend, defend. MM tolong ni. Load ni. Pergi, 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 pop. Tak apa, tak apa, kita boleh counter dia. Kita nak counter dia kan? Counter Vayne tu, bila kita ulti tu, kita ni lah. Masuk ramai-ramai. Sebab kamu dengan Vayne tu, tak boleh nak counter. Kamu kena belakang-belakang je. Bye. La ilaha illallah. Nanti dua kali jom. Okey dah lah. Dua kali dah kita dah kalah ni, kita bersara sekejap. Okey. Nanti kita kembali balik, okey. Okey. Dah cukup lah tu.